Cuba bayangkan, anda bina sebuah negara baru yang besar, yang hebat. Tapi, tak sampai dua tahun, ia berpecah. Inilah dia kisah pembentukan Malaysia. Satu cerita tentang cita-cita yang tinggi, pertembungan yang sengit dan satu perpisahan yang mengubah nasib Asia Tenggara untuk selamanya. Jadi, pernah tak anda terfikir macam mana nak bina sebuah negara? Pada awal tahun 60-an, ini bukan soalan main-main tau. Ia satu cabaran yang betul-betul besar bagi pemimpin-pemimpin di rantau ini. Macam mana nak satukan pelbagai kaum, budaya dan impian yang berbeza? Bawah satu bumbung. Nak mula dari mana kan? Cerita pembentukan Malaysia ni mula-mula memang nampak cantik. Ia adalah impian untuk menyatukan wilayah-wilayah yang berbeza menjadi satu kuasa besar. Tapi macam yang kita akan tengok nanti, ia juga berakhir dengan satu perpecahan yang sangat pahit, satu perpisahan yang langsung tak dijangka dan mengubah segala-galanya. Okey, jom kita patah balik ke zaman awal 1960-an. Masa ni, peta dunia tengah berubah. Kuasa-kuasa Eropah dah mula undur diri dan dekat Asia Tenggara ni ada satu kekosongan kuasa. Suasana masa tu penuh dengan kebimbangan, takut ada ketidakstabilan, takut ada ancaman ideologi baru yang merebak. Jadi, dari mana datangnya idea Malaysia ni kan? Sebenarnya ia satu cadangan yang strategik dari Perdana Menteri Malaya masa tu, Tunku Abdul Rahman. Beliau nampak beberapa masalah besar yang perlu diselesaikan serentak. Pertama, pengaruh komunis di Singapura makin kuat, jadi ini satu cara nak kawal keadaan. Kedua, untuk wujudkan satu blok ekonomi yang lebih kukuh. Dan yang paling penting sekali, isu keseimbangan kaum. Dengan membawa masuk wilayah Borneo, majoriti Melayu Bumi Putra dapat dikekalkan. Satu langkah yang dianggap sangat kritikal untuk kestabilan politik negara. Tapi, rancangan mega ni ada satu halangan besar. Nak pujuk negeri-negeri Borneo yang kita kenal sebagai Sabah dan Sarawak hari ini untuk sertai gagasan ni, ha, itu satu cabaran yang bukan calang-calang. Ha, tengok carta ni. Nampak tak? Sokongan tu jauh sekali dari sebulat suara. Suruhan Jaya Kobold yang ditugaskan untuk kaji pendapat orang ramai dapati penduduk Borneo ni terbahagi kepada tiga kumpulan yang lebih kurang sama besar. Hanya 1 per 3 je yang setuju tanpa syarat. Lagi 2 per 3 tu, hmm, sama ada mereka nak jaminan yang kukuh atau mereka tolak terus idea ni. Mesejnya jelas, kalau nak Borneo masuk, kena bagi tawaran yang betul-betul meyakinkan. Dan hasilnya, wujudlah satu set jaminan yang sangat unik untuk mereka. Contohnya, macam tak ada agama rasmi negeri dan kawalan imigresen sendiri. Tapi cuba tengok perkara yang last kali dalam senarai ini. Tiada hak untuk memisah diri. Maksudnya, sekali dah masuk, tak boleh keluar. Dah macam kawai kontrak seumur hidup lah kiranya. Dan ironinya, perjanjian selama-lamanya ini tak bertahan lama pun. Jadi, pada 16 September 1963, lahirlah Malaysia. Tapi, belum sempat nak raikan betul-betul. Sebaik saja negara baru ni wujud, ia terus berdepan dengan permusuhan yang datang dari jiran-jiran sendiri. Sebuah negara demokrasi yang merdeka dan berdaulat, menegakkan keamanan dan keharmonian. Ayat-ayat dalam pemasyuran ini memang sedap didengar, penuh harapan. Tapi persoalannya, boleh ke keamanan dan keharmonian ini bertahan bila negara itu sendiri dibina atas asas yang goyah, dan dicabar dari luar dan paling teruk dari dalam. Serta merta, jiran kita Indonesia di bawah pimpinan Presiden Soekarno lancarkan konfrontasi. Beliau tuduh Malaysia ni cuma proksi British dan terus lancarkan kempen ganas untuk ganyang Malaysia. Dalam masa yang sama, Filipina pula tuntut Sabah. Kelahiran negara ni disambut bukan dengan bunga tapi dengan api permusuhan di sempadan. Ancaman dari luar tu satu hal, tapi Api dalam sekam itulah yang paling bahaya. Punca sebenar yang akan meruntuhkan semua ini datang dari dalaman. Satu pertembungan idea yang fundamental antara Kuala Lumpur dengan Singapura. Inilah dia, punca segala masalah. Di satu pihak, kita ada Lee Kuan Yew dari Singapura. Dia perjuangkan Malaysian Malaysia. Maksudnya, sebuah negara yang saksama untuk semua kaum berdasarkan meritokrasi. Siapa yang layak, dia dapat. Di pihak lain pula, Parti pemerintah persekutuan nak kekalkan sistem yang beri keutamaan kepada kaum Melayu. Ini bukan setakat beza pendapat politik biasa tau. Ini dua visi yang langsung tak boleh wujud bersama dalam satu negara. Salah satu kena mengalah. Dan pertumbungan idea ni, ia tak duduk diam dalam dewan parlimen je. Ia mula merebak. Cepat pula tu. Bila parti PAP dari Singapura bertanding dalam pilihan raya persekutuan, ia dianggap macam satu pencerobohan politik. Lepas tu, gaduh pula pasal duit, pasal cukai, pasal pasaran bersama. Akhirnya, kata-kata politik yang semakin panas ni melimpah ke jalanan, mencetuskan rusuhan kaum yang tragis di Singapura. Impian penyatuan yang indah sekarang dah diancam pertumpahan darah. Keadaan dah jadi tak terkawal, memang kritikal. Para pemimpin masa tu berdepan dengan pilihan yang paling suka sama ada teruskan perkahwinan yang dah retak menanti belah ni dan ambil risiko lebih ramai orang terkorban atau buat sesuatu yang tak pernah terfikir sebelum ni berpisah 23 cuma 23 bulan itulah itulah saja tempoh Singapura jadi sebahagian daripada Malaysia tak sampai 2 tahun pun cepat sangat kan impian besar ni hancur berkecai keretakan tu dah terlalu parah sampai tak ada jalan untuk kembali sama sekali tiada jalan keluar lain bila Tunku Abdul Rahman sebut ayat ni, ia bukan ayat seorang pemenang. Ia adalah satu pengakuan, pengakuan yang impian mereka dah gagal. Perpisahan bukan lagi satu pilihan, tapi satu-satunya cara untuk selamatkan negara dari kancah keganasan yang lebih dahsyat. Dan pengakhirannya memang berlaku dengan sangat pantas dan senyap-senyap dalam masa beberapa hari je, di sebalik pintu tertutup, perjanjian perpisahan dimuktamadkan. Tiba-tiba, pada 9 Ogos 1965, satu dunia terkejut. Singapura dikeluarkan dari persekutuan. Ia kini sebuah negara merdeka, satu takdir yang sebenarnya tak pernah pun ia minta. Waktu sidang media, Lee Kuan Yew tak dapat tahan sebab. Momen tu memang cukup untuk gambarkan betapa berat dan tragisnya perpisahan ini. Tapi perpisahan ini bukanlah penamat cerita. Sebaliknya, ia adalah permulaan dua perjalanan yang sangat berbeza. Satu keputusan yang dibuat dalam keadaan terdesak telah membentuk haluan Malaysia dan Singapura sampai ke hari ini. Persoalannya, cuba kita bayangkan macam manalah agaknya rupa kedua-dua negara ini sekarang kalau perpisahan itu tak pernah terjadi. Fikirkanlah.